Assalamualaikum. What's up everybody? Selamat menonton MPop sama saya Alif. Jangan terkejut, dulu nama program kita Pop Express. Sekarang ni dah tukar jadi MPop. Itu je, kena tengok sampai habis lah sebab cerita-cerita panas hari ni memang sangat-sangat menarik. Jadi guest kita pada hari ni, kalau lagu-lagu tinggi orang kata dia memang king lah. Inilah dia, Azlan The Typewriter. Khabar Malan? Baik, Alhamdulillah sihat. Okey Malan, kita nak terus bercakap pasal lagu Jangan Hianati. Okey. Lagu ni menceritakan tentang apa sebenarnya? Tajuk penuh dia Jangan Hianati Aku. Okey, Jangan Hianati Aku ni sebenarnya mesej dia tu lebih random lah. Okey. Kan kalau individu tu rasa dia dikhianati, ini lagu yang paling sesuai. Okey, memang sesuai lah untuk dia kan. Jadi terpulang ada untuk kawan-kawan, untuk pasangan. Macam tu juga kalau mesej-mesej ketuhanannya juga ada kat dalam ni juga. Boleh masuk juga lah kan. So, ikut penerimaan masing-masing. Dan kita nak tanya juga dekat Abang Lan. Macam sebelum ni kan, Abang Lan aktif dalam industri muzik ni kan. Sekarang ni kita tengok macam dah slow sikit. Okey. Bukannya kita sebenarnya bukannya kita hilang ataupun lenyap. Mendiamkan diri ke apa, tak ada lah. Tak. Kita sebenarnya duduk belakang takbir, kita buat research, tengok environment baru sekarang ni kan. Sekarang kan macam zaman BBNU. Yep, betul. So peluang untuk diorang tu perlu ada juga sebenarnya. Kalau asal TV program je, asal slot show je semua kan artis lama, jadi baik bagi diorang ruang sikit lah. Betul. Orang kata cara yang terbaik lah kan. Betul. Okey, dan sekarang ni Abang Lan, dalam MPop ni kita ada satu segmen yang menarik. Alright. Jom kita ke segmen Soalan Panas. Panas. Ini dia. Panas tak panas, mana muzik kita? Alright, jadi soalan dia akan ada dekat LED belakang ni. Kenapa jadi jom. Muzik dia macam ni? Dia memang kita nak ambil mood seram sikit. Okey. Jom. Soalan yang pertama. Baik. Ambil barang terlarang, punca vokal terjejas. Abang Lan, komen sikit. Ambil barang terlarang Sebagai contoh barang terlarang tu. Itulah masalah dia. Apa dia kan? Saya kalau nak cerita pasal barang terlarang ni, rasanya tak ada juga kot. Yalah. Kan? Kalau ikutkan masa remaja dulu mungkin kita ada lalu satu fasa yang kegelapan kan. Jadi dengan usia sekarang ni saya rasa dah tak ada dah lah. Sebab vokal terjejas ataupun vokal kurang ni saya rasa semuanya melibatkan usia. Betul. Peningkatan umur kita kan. Betul. Alright, tak apa. Jom kita tengok soalan yang kedua. Yang ni pun menarik juga ni. Alright. Kepala angin hingga tak boleh ada bandmate tetap. Kepala angin Kalau tengok daripada muka memang nampak macam kepala angin lah. Memang. Tapi kalau ikutkan realitinya, saya seorang yang betul ansur, tak jadi tanya bandmate saya. So cuma bila Azlan The Typewriter ni satu platform untuk musician tau. Jadi bila musician tu tak nak untuk fokus dalam kerjaya dia orang, so saya terpaksa replace dan bagi peluang orang lain. Betul. Kalau dah tak nak kan. Betul lah. Okey, jadi itu saja soalan panas untuk Abang Lan kita. Nasib baik bang, ada dua. Kalau tidak banyak lah. Kita nak tanya Arif soalan panas. Jangan. Okey Abang Lan, jadi ada tak apa-apa orang kata last word daripada Abang Lan untuk peminat-peminat? Okey, untuk semua sekali, saya harap kita semua ramai-ramai doakan lagu ini mendapat tempat dalam industri. Lagu Jangan Hianati Aku, semoga dia terus didengar. Betul. Dan ribuan terima kasih kepada MPop. Kepada tim MPop, kepada tim digital, kepada Azlan The Typewriter sendiri. Dan juga terima kasih ke Arif lah. Terima kasih Alan. No problem. Dan kami nak ucapkan tahniah kerana keluar dengan single Jangan Hianati Aku. Terima kasih banyak. Kejap lagi Abang Lan akan perform, tapi sebelum tu saya nak ingatkan jangan lupa tengok MPop setiap hari Isnin, Selasa dan Rabu jam 12.55 tengah hari. Dan kalau nak tengok extended punya version boleh tengok dekat Tonton. Dan jangan lupa untuk follow Instagram kami MPopMY. Jadi sebelum kita habis, jom kita layan dulu segmen hashtag. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Bye-bye. Puteri Balqis yang menyepi dari dunia hiburan selepas mengidap penyakit kronik muncul di rancangan Bersamamu. Lebih terkilan apabila Balqis mengakui bahawa sering terputus makan selama 2 atau 3 hari. Jaclyn Victor telah sah bercerai dengan suaminya Sean Rivera setelah setahun tidak tinggal bersama. Walau bagaimanapun, Sean tidak mendedahkan punca sebenar penceraian mereka serta turut menegaskan bahawa bukan mudah bagi mereka berdua membuat keputusan untuk berpisah.
semua harapan bersama. Sekira kau larut dalam hati, aku menanti bayangmu ini. Andai engkau nyata dalam mimpi, ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Aku bagaikan mentari jingga, menghiasi cahaya kamarmu. Aku pun juga seperti rembulan, menemani di saat malammu. Ku rasa resah bila kau tiada. Hadirmu mengubah sejuta rasa pedih. Yang memilih aku adalah dirimu. Jika benar itu jangan hianati. Berjanji padaku, percaya selalu. Biarkan semua mereka berkata, asal jangan pernah engkau hianati. Berjanji